hari ni kita akan fokus on ni kelas kita akan tengok pada Dalton's Law of Partial Pressures, di mana firstly saya akan terangkan dulu apakah the definition of Dalton's Law of Partial Pressure, and then after that kita akan tengok how to perform calculation using this Dalton's Law, Dalton's Law, right? Okay, so firstly, so let's consider this one scenario. Okay, katakanlah sekarang ni, kelas you ada satu container, okay, filled with gas, satu gas. Okay, katakanlah sekarang ni, ini adalah gas A. Okay, gas A. Right. So gas A ni, let's say dia punya volume, dia punya pressure is 1 atm. Okay, ini dia punya volume dia, let's say adalah V, tekanan adalah V. Right, tekanan pula, bukan tekanan, isi padu dia adalah V, and the pressure is 1 atm. Okay, and then kita ada the second gas, okay, gas B, okay, dengan volume yang sama, maksudnya volume dia juga masih lagi the same V, the same volume, but this time dia punya pressure adalah 2 atm. Okay, kalau tengok kenapa pressure dia 2 atm, kenapa pressure ni 1 atm? Sebab gas B, kalau you perasan, dia punya bilangan particles dia lebih banyak. Ingat lagi tak? Lebih banyak partikel gas, pressure akan lebih tinggi lah, kan? Sebab tu pressure of gas B adalah 2 atm. Okay, so sekarang ni, apa kita buat? Kita combine these two gases. Okay, kita gabungkan dua-dua gas ni dalam satu bekas yang sama, dengan mengekalkan volume yang sama. Maksudnya dua-dua ni masih lagi dalam same volume. Okey, dan satu lagi, kedua-dua gas ni kelas, dia tidak bertindak balas with each other. Maksudnya A dalam bekas ni, A remains as A, B remains as B. Maksudnya kekal. Kalau you tengok, nampak tak? A berapa tadi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nampak dalam bila kita campur masih lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi maksudnya bilangan mol A tak berubah, bilangan mol B pun tak berubah. So the question here is, berapakah tekanan gas dalam bekas ini kelas? Siapa tahu? You rasa berapa tekanan dia? Ni, berapakah tekanan gas dalam this container? Kalau kita campur dua ni. Anyone? 3. Ya, kita ada jawapan yang pertama, 3 atm. Lain? Are you sure 3 atm? Lain, ada nak try? Ke semua bersetuju dengan 3 atm? Ni keputusan sebulat suara lah ni. Kan? Setuju? Okey. 3 atm. Betul ke 3 atm ni? Betul ke? Are you sure? Kenapa you kata 3 atm? Is it because of 1 plus 2 is 3? Adakah sebab itu? Yalah, sebab you tambah je kan, 1 campur 2, 3 kan. Betul lah, dari segi matematik betul lah. Tapi sekarang ni, kenapa 3 atm? So itulah apa yang kita cuba nak rungkaikan hari ni. Kenapa dia akan jadi 3 atm class? Okay, jadi to explain this, tak apa, kita put aside dulu soalan ini, masalah ni kita letak sebelah dulu. So kita nak terus pergi pada ini dulu kelas. Saya nak cerita pasal ini dulu. The concept of partial pressures. Partial pressures ataupun dalam BM disebut sebagai tekanan separa. Separa, itu maksud partial pressures. Tekanan separa. Okay, so apa itu partial pressures? Okay, partial pressures, okay, defined as pressures of individual gas components in the gas mixture. Okay, maksudnya tekanan macam ni lah, macam tadi kan, kita ada gas A campur dengan gas B. Dan kedua-dua gas B, A dan B ni, both of these gases, dia tak bertindak balas antara satu sama lain. Maksudnya dalam bekas tersebut, A kekal sebagai A, so B kekal sebagai B. Yang dikatakan partial pressure ni, macam mana tahu? A tadi, dia ada dia punya own tekanan dia. Gas B ada dia punya own tekanan dia. Jadi setiap satu tekanan yang berasingan ini, itulah yang disebut sebagai partial pressures. Okay, contohnya macam ni lah tadi kan. Ini kes tadi dah ni. Nampak? Asalnya dalam ni tekanan ni adalah PA. Ini PB. Okay, sekarang ni
adakah PA ni partial pressure kelas? Ini kita sebut sebagai partial pressure ke? PB ni. Adakah kita sebut partial pressure? Tak. Sebab apa? Sebab belum bercampur. Belum bercampur. The concept of partial pressures ni akan wujud apabila gases itu mix. Gas tu bercampur. Contohnya macam ni kan. Bila A dan B kita dah gabungkan, kita dah campurkan, maksudnya A ada dia punya own pressure yang dikenali sebagai partial pressure of A. Baru kita guna istilah partial pressure. Dan B juga dia ada tekanan dia sendiri yang kita sebut sebagai partial pressure of B. Tapi kalau gas itu berasingan, dalam bekas yang berasingan, kita tak sebut dia sebagai partial pressure. Itu sebut sebagai gas pressure saja, gas pressure masing-masing. Tapi kalau partial ini, dia hanya akan berlaku apabila the gases are mixed. Dan dengan syarat lain, the mixed gases tu mestilah tidak bertindak balas with each other. Sebab kalau dia bertindak balas, dia dah jadi benda lain kan. Maksudnya A kekal as A, B kekal as B. Okay, so faham Itu dia katakan the concept of partial pressures tadi. Tekanan separa. Okay, so clear everyone? Okay, so bila you dah faham tentang partial pressure, barulah kita boleh bincang pasal this law. Dalton's law of partial pressures. Okay, so ataupun biasanya dia akan dikenali sebagai Dalton's law sajalah. Okay, jadi Dalton's law of partial pressures states that in a mixture of unreacting gases. Katakanlah you ada satu tadilah, macam tadi kan A dengan B bercampur. Dan A dan B tidak bertindak balas antara satu sama lain. Okay, jadi according to this Dalton's law, dia kata, in the mixture of unreacting gases, the total pressure, maksudnya the total pressure dalam bekas itu, bila gas sudah dicampur kan, the total pressure is the sum of the partial pressures of each of the individual gas. Okay, contohnya macam ni. Katakanlah sekarang ni, dalam suatu container, kita campur 3 gas yang berbeza. Gas A, gas B, gas C. Jadi kalau according to Dalton's law, dia kata apa? Total pressure of the mixture of gas adalah hasil tambah ataupun the sum of partial pressure of A plus partial pressure of B, partial pressure of C. Itu sebab kita ada 3 komponen gas. Katakanlah you tambah satu lagi gas D, kena tambah P, D. You tambah satu lagi gas E, kena tambah partial pressure of E. Jadi maksudnya bilangan partial pressure kita perlu tambah itu depends on berapa komponen gas yang terdapat dalam mixture of gas tersebut. Okay, ataupun saya beri satu contoh Okay, katalah contoh you ada satu container, closed container, and in this closed container kita fill up dengan 3 different gases. Kita ada nitrogen gas, kita ada helium gas, dan kita tambahkan dengan argon. Okay, gas argon. Okay, sekarang kita tahu nitrogen, helium dan argon ni, ketiga-tiga gas ni, these three gases do not react with each other. Okay, do not react with each other. Maksudnya nitrogen kekal as nitrogen, helium kekal as helium, argon kekal as argon. Dan kita tahu these three are gases. So bila these three are gases, maksudnya setiap satu gas ini dia ada dia punya own partial pressure. Kan? Dia ada own partial pressure dia sebab kita dah campur. Okay, jadi persoalannya sekarang, apakah total pressure of gas dalam bekas ini kelas? Macam mana nak kira? Macam nak kira? Apa formula kita akan apply? Apa law kita akan apply? Inilah dia. Kita akan apply Dalton's law of partial pressures, di mana total pressure adalah the sum of partial pressure of nitrogen, partial pressure of helium and partial pressure of argon. Nampak tak? So itu dia katakan Dalton's law of partial pressures. Okay, let's say if we add another gas into this container, katakanlah kita tambah satu lagi gas, klorin. So kali ni apakah total pressure dia kelas? Adakah masih lagi kekal macam ni? Sama ke? Tak, tambah. Tambah apa? Cl. Yes, kita kena tambah partial pressure of chlorine. Macam itulah maksud dia.
Maksudnya total pressure ni dia akan depends on komponen-komponen gas yang terdapat dalam campuran gas tu. Kalau ada 3, kena totalkan 3-3. Kalau ada 4, totalkan ke 4-4. Okay, so itulah dikatakan Dalton's law of partial pressure class. Okay, so semua okey tak tentang Dalton's law ni? Okay, so kalau okey, nah, ini tak ada apalah, saya just nak tunjukkan saja. So inilah dia, Mr. John Dalton. John Dalton. Inilah dia Dalton's law yang you all guna hari ni. Inilah dia punya pengasas dia. Okay, Mr. John Dalton. Okay. Tengok, ingat pesanan tu stay safe everyone. Right. Okay, back to kita punya persoalan tadi. Okay, so kalau gas A asalnya 1 atm, gas B 2 atm. Okay, kelas. So kalau kita mix these two gases, tadi you all jawab apa tadi? 3 atm kan? Betul tak? Betul ke tak? Betul. Yes, jawapannya adalah 3 atm. Sebab apa? Sebab kalau you tengok, nampak tak? Bilangan mol A kekal, tak berubah. Bilangan mol B pun tak berubah. Jadi maksudnya apa? Maksudnya kedua-dua gas ni tak bertindak balas. Bila tak bertindak balas with each other, dan dalam masa yang sama pula, volume dia kekal. Nampak tak? Volume pun tak berubah. Okay, excuse me. Okay, volume pun tak berubah. So tak berubah juga. Jadi maksud dia, sebab itulah kita boleh apply Dalton's law of partial pressure, di mana according to Dalton's law tadi, P total adalah sama dengan the sum of partial pressure of A plus partial pressure of B. Sebab tu kita akan dapat 3 atm class. Jadi itulah dia katakan the concept of Dalton's law of partial pressure. Okay, boleh semua orang kan? Okay. And then seterusnya kita akan pergi dengan lebih detail lagi. Kita masih lagi we are still dealing with this Dalton's law. Cuma saya nak cuba kita consider satu case ni kelas. Okay, now let's consider a case in which we have two different gases. We have gas A and also we have gas B. Okay, and both of these gases, both of these two gases, kita masukkan dalam satu container, okay, dengan volume dia adalah V. Ataupun kalau kita gambarkan dalam bentuk diagram, dia macam ni lah, kita ada satu container, closed container, okay, we fill up dengan gas A and gas B. Okay, dan according to Dalton's law tadi kan, maksudnya since these two gases A and B do not react with one another, tidak bertindak balas antara satu sama lain, maksudnya apa? Gas A dia akan ada dia punya own pressure, gas B akan ada dia punya own pressure, yang kita panggil sebagai apa tadi? Apa nama pressure tu? Kelas? Yes, partial pressure. Maksudnya gas A dia ada dia punya own partial pressure, okay, gas B ada dia punya own partial pressure. Dan kita tahu according to Dalton's law pula, total pressure adalah the sum of partial pressure of A plus partial pressure of B. Ini daripada Dalton's law. Okay, so ini semua orang dah tahu tadi kan, ni apa yang kita dah bincang tadi. Okay, seterusnya kita nak kembangkan lagi benda ni macam ni. Sekarang kita tahu partial pressure of A adalah still gas pressure. Masih lagi tekanan gas. Cuma dia adalah tekanan gas dalam bentuk tekanan separa. But still dia adalah tekanan gas. Pressure, gas pressure. So, apa lagi yang berlaku kat sini? Dia ada volume. Dia ada volume. Maksudnya, inilah volume bekas ni kan. Okey, dan kedua-dua gas ni, okey, juga berada pada apa? Temperature yang sama, ataupun kita katakan temperature adalah constant. Okey, dan setiap bila gas A ni, dia ada dia punya own mole dia. A ada mole dia, mole of A. B ada dia punya mole dia, mole of B. Okey, nampak tak kita ada apa kat sini? Kita ada pressure, kita ada mole, kita ada volume, kita ada temperature. Maksudnya the four of this kita boleh buat apa? Kita boleh gabungkan dalam satu equation. Ingat lagi tak apa equation tu? Ideal gas equation. Kan? Ideal gas equation di mana PA sama dengan mole of A times R times T over
V. Nah, ini adalah partial pressure of A. Maksudnya kita boleh kira partial pressure of A sekiranya kita tahu mole dia berapa, temperature berapa, volume berapa. Kita boleh kira berapa partial pressure of A. Okay, daripada ideal gas equation di mana NA ni stands for moles of gas A. Okay, and then we can do the same for partial pressure of B. Di mana partial pressure of B equals to mole of B times R times T over V. Di mana NB stands for moles of gas B. Okay, kelas ni ini boleh faham ni So ini daripada ideal gas equation. Nah, ini daripada ideal gas equation. Okay, seterusnya tadi saya dah mention daripada Dalton's law kita tahu total pressure adalah the sum of partial pressure of A plus partial pressure of B. Okay, partial pressure of A plus partial pressure of B. So ni pun yang kita dah bincang tadi lah. Ni pun yang kita dah bincang tadi. Ni yang kedua. Okay. Dan seterusnya, okay. Kita tengok sekarang ni, what if kalau kita bahagikan partial pressure of A, you divide dengan total pressure. Okay, partial pressure of A kita bahagi dengan total pressure. Okay, macam mana saya buat dalam skrin yang berasingan lah, takut you tak berapa nampak kan. Okay, macam ni Okay, tadi kita ada gas A, dia ada dia punya partial pressure dia lah, PA. Gas B ada dia punya PB. Okay, dan ini dalam bekas yang sama lah. So volume dia sama, dalam volume yang sama. Okay, tadi daripada Dalton's law kita tahu total pressure adalah the sum of partial pressure of A plus partial pressure of B. Okay, kelas. So sekarang ni kalau you tengok pada kita punya container ni kan, pada container sekarang ni, okay, volume berubah tak? Volume constant kan? Maksudnya gas A volume yang sama, gas B volume yang sama. Ingat lagi tak tadi daripada ideal gas equation, P equals to N R T over V. Kan? Ini daripada ideal gas equation. Okay, so sekarang ni volume constant. Temperature. So sekarang ni dua-dua gas ni, gas A dengan gas B, temperature berbeza ke? Adakah temperature berbeza? Constant juga kan? Jadi maksudnya temperature juga constant. Okay, R takkan tak constant kan? R pun dah nama dia gas constant. Jadi R adalah gas constant. Constant lah. Jadi apa yang nampak kat sini? Maksudnya untuk gas A dengan gas B, dia punya volume, dia punya temperature adalah constant. Tak berubah. Tak berubah. Jadi apa yang berubah? Apa yang berbeza? Mol lah. Yes, betul. Mol yang berbeza. So sekarang ni, you tengok mol, apa kaitan dengan pressure? Maksudnya pressure ni, dia dipengaruhi oleh mol lah. Bila temperature dengan volume constant, maksudnya gas pressure akan bergantung kepada mole of gas. So daripada this relation, kita tahu pressure dengan mole of gas juga adalah directly proportional apabila temperature dan juga volume adalah constant. Jadi apa maksudnya dekat sini? Maksudnya kalau bilangan mole bertambah, gas pressure akan increase. Dengan syarat temperature, volume constant. Jadi sekarang ni kalau kita relate dengan persamaan dekat sini, sekarang kita tahu partial pressure of A bergantung pada apa? Bergantung pada mole of A. Betul tak? Maksudnya kalau mole of A itu banyak, pressure partial pressure akan bertambah. Ataupun kalau mole of A itu sikit, partial pressure dia sikit. Bukan sikit, partial pressure dia rendah. Sama juga dengan partial pressure of B. Partial pressure of B bergantung pada mole of B. Pun samalah kalau mole of B itu banyak, partial pressure tinggi. Kalau mole of B itu sikit, partial pressure dia rendah. Okey, dan kalau kita gabungkan dua-dua ni, P total sama dengan partial pressure of A plus partial pressure of B. Kalau in terms of mole, apa kita nampak kat sini? Total mole sama dengan mole of A plus mole of B. Nampak Mole of A plus mole of B. Okey, kelas. Sekarang saya nak guna contoh yang kita bincang tadi.
Kan tadi kita dah buat kan, partial pressure of A tadi berapa ATM? 1 kan? 1 ATM. B berapa? B 2 ATM. Okey. Jadi sekarang daripada 2 ni, berapakah P total? 3. Ya, itu yang kita dapat 3. Sebab kita apply Dalton's law tadi kan? Dalton's law of partial pressure. Okey, sekarang ni, cuba kita tengok Kita tahu, daripada total 3 ATM pressure ni, 2 ATM disumbangkan oleh B. 1 ATM disumbangkan oleh A. Faham tak? Boleh faham kan? Daripada total 3 ATM tu, 2 disumbangkan oleh B, 1 ATM disumbangkan oleh A. Sebab tu total dia adalah 3. So sekarang ni cuba kita nak tukarkan benda ni dalam bentuk fraction. Dalam bentuk pecahan. Maksudnya daripada 3 ATM tu, 3 ATM tekanan keseluruhan tu, berapakah fraction yang disumbangkan oleh A, berapa fraction tekanan, fraction of pressure contributed by B. So apa kita nak buat? Macam kita nak kira fraction tu? Of course, kita akan buat apa? Kita akan bahagikan partial pressure dengan total pressure. Betul tak? Contohnya katakanlah PA, you divide dengan total pressure. Maksudnya apa? Daripada sini, kita boleh kira berapa fraction ataupun berapa pecahan daripada total pressure tersebut disumbangkan oleh A. Jadi sekarang kita tahu PA berapa? 1 ATM. P total berapa? 3 ATM. Jadi kalau PA over PT kelas, 1/3 berapa? 0.33 kan? Betul? Betul kan? 1/3 0.33 kan? Okey, jadi apa yang nampak kat sini? Maksudnya inilah dia fraction of A, fraction of pressure exerted by gas A. Daripada total pressure tersebut, 0.33 adalah disumbangkan oleh gas A. Ataupun ini yang kita sebut fraction tadi. Ini fraction. Ataupun kalau kita tukar ni kepada bentuk percentage, kan, kalau tukar pada bentuk percentage 0.33 bersama dengan berapa? 33%. Nampak tak? Apa yang nampak kat sini? Daripada 3 ATM, total pressure tadi, 33% daripada 3 ATM itu adalah pressure yang disumbangkan oleh gas A. Nampak tak kelas? Boleh you nampak tak apa yang kita tengah bincang sekarang ni? Dan katakanlah kalau kita nak kira pula berapa fraction of yang dikenakan oleh gas B, so PB over PT. So 2 ATM, so bahagi dengan 3 ATM, so you akan dapat berapa ni? 0.67. Ataupun kalau you convert kepada percentage, you akan dapat 67%. Jadi maksud dia apa? Maksudnya daripada total 3 ATM tekanan tadi, 67% daripada total tekanan tersebut datangnya daripada gas B. Nampak tak? Jadi apa yang kita tengah bincang sekarang ni? Apa yang saya tunjukkan kat you all sekarang ni tahu? Sekarang ni apa yang saya nak cuba tunjukkan kat you all adalah apa hubungan antara partial pressure dengan fraction of gas. Ataupun lebih tepat partial pressure dengan mole fraction of gas. Okay, tadi kan saya dah cakap partial pressure of A bergantung pada mole of A. Partial pressure of B bergantung pada mole fraction bergantung pada mole of B. Sebab apa? Sebab temperature, volume constant. Jadi maksudnya kalau mole tu banyak, pressure tinggi. Mole tu sikit, pressure dia rendah. Okey, jadi sekarang ni kalau you tengok, yang tadi kita kira apa? PA over PT. So sekarang ni, kalau kita tengok kan, PA over PT ni, dia sebenarnya samalah dengan mole of A over mole of total mole. So total mole sama dengan mole of A plus mole of B. Dan you pun dah belajar, ingat lagi tak? Mole of A bahagi dengan total mole plus, ini sama dengan apa? Sama dengan apa ni? Chapter 1. Mole of satu komponen bahagi dengan total mole. Ini represent apa? Dah lupa ni. Pat. Ingat lagi tak? Ni. Mole of A contohnya bahagi dengan mole of A plus mole of B. Ini sama dengan apa ni?
Oi, dah lupa dah ni. Bila you belajar chapter 1 ni? A few years ago ke? Berapa tahun yang lepas? Baru berapa bulan kan? Apa ni kelas? Tak ingat? Mole fraction. X. Ingat lagi tak? Mole fraction. Contohnya kalau kita nak kira mole fraction of A sama dengan mole of A bahagi dengan total mole. Sebab dalam kita punya komponen kita ada dua saja mole. Mole of A, mole of B. Jadi mole fraction of A sama dengan mole of A divide by mole of A plus mole of B. Jadi sekarang kita tengok. Mole of A divide by total mole. Ini sama dengan apa? Ini samalah dengan mole fraction of A. Betul tak? Jadi apa hubungan dia sekarang? Hubungan itulah ini yang saya nak tunjukkan dekat you all ni. Okey. Kat sini. Nampak ini tadi yang kita bincang tadi kan? So bila partial pressure of A divide by total pressure, okey, akan sama dengan apa? Okey, kenapa dia jadi macam ni? Ini sebenarnya dia nak relate dengan ideal gas equation. Sekarang kita tahu PA sama dengan NA over RT, NA RT over V ni. Here. Okay, dan P total, kan kita dah bincang tadi. P total samalah dengan N total, which is NA plus NB times RT over V. Sebab tu dapat yang bawah ni dapat yang bawah ni. Dan sekarang kita tahu RT over V adalah constant. So bila constant, so this RT over V, you boleh cancel. So bila kita cancel, okey, apa yang tinggal? Okey, apa yang tinggal, dia akan jadi macam ni lah. Kita akan dapat PA over PT equals to mole of A over mole of A plus mole of B. Dan kan kita dah bincang tadi, baru kejap tadi kita bincang kan, ini sama dengan apa? Sama dengan mole fraction of A. Kan, ini sama dengan mole fraction of A. So kalau kita rearrange this equation, okay, so itu yang kita akan dapat. PA okay, itu yang kita akan dapat. PA equals to mole fraction of A times total pressure. Dan PB you akan dapat equals to mole fraction of B times total pressure. So inilah dia the equation yang boleh kita gunakan. Okay, sekiranya kalau soalan itu minta partial pressure ataupun dia minta you kira mole fraction. Ini untuk case of Dalton's law lah, Dalton's law. Okay, tak apa. Kalau you tak clear, masih lagi tak clear, cuba kita buat soalan tutorial